kat Ina nak. Cakap elok-elok kat dia. Jam tadi, mana? Jam, nah, jam. Tadi Nana tertelan PA sistem masjid. Ha, ya. Jam, please. Very soon dan kita akan update dekat kita punya channel lah. Eh, ada channel lah. Dah. I miss my Nana. Hey, Kamel. Sentuh kau ajak kau. Hi. Ira. Ni daripada tak payah zoom dulu. Mana? Apa ke?